Sebab itu untuk ilmuwan bahasa, antara kata-kata Prof Nakib yang sangat saya suka dengan adalah, kalau anda benar faham bahasa, katanya anda akan faham Islam ini agama yang universal, tapi bukan agama yang sejagat. Jam berapa? Kita nak nulis saja. Itu jam Panama. Prof sana sebut tadi. Tidak. Apa maknanya? Nah, benar tak? Sebab kita bangsa ini, bangsa kita bangsa Melayu. Pertujuan saya bangsa Melayu. Kita pun cakap beza apa? Universal sejagat. Nah, untuk benar memahami, macam saya kata tadi, bagus ada pendidikan politik. Tapi yang benar perlu kita tackle, sangkut. Yang benar perlu kita tackle ialah perkara yang lebih essential. Kesepakat dalam budaya dan bahasa. Budaya dan bahasa. Kenapa? Contoh. Kerana apa universal dan sejagat? Maka orang yang faham bahasa dan benar menghormati bahasa itu sebagaimana ini. Jagat hadir pada kalimah Hindu Sanskrit. Makna jagat ialah universal yang tampak hadir. Ini jagat, boleh sentuh. Jagat. Islam itu mewakili yang lain. Maka kalimah sejagat tidak layak mewakili Islam. Nampak? Maka ilmuwan yang bersandar pada bahasa boleh setuju. Jagat tidak layak mewakili Islam. Universal boleh. Atom partikel universal. Ionic function antimatter tak nampak universal. Islam mewakili ini layak. Kefahaman esensial ini tak ada pada semua warga negara kita, nampak. Maka kalau pada nilai intelektual kita boleh bersepakati, maka pada penghujang intelektual kalimah Allah insya-Allah boleh disepakati, nampak. Pada level mana Allah ini masih Allah kita yang sama? Pada level mana ia bukan lagi Allah yang senang kita bercakap. Kalau kita boleh tackle isu vertikal ini, benar atau tidak? Setiap kali ada isu konkret lah, nak beritahu dalam kepimpinan, isu keagamaan benda pertama disentuh, isu perkauman benda pertama disentuh. Sebab ketakutan tadi ditimbulkan kembali. Mereka takut, mereka serang ini, ayat ini dalam genggaman. Tak tahu Indonesia bagaimana, kalau benar lagi dia menakutkan, Malaysia ni nak menakutkan. Kalau Indonesia dia menakutkan, tak jadilah saya nampak pandai. Essential kita tackle krisis ini pada makam pendidikan. Benar, pendidikan politik perlu. Suatu hari nanti saya rasa akan ada. Tapi tackle yang lebih essential itu terdahulu. Kesepakatan untuk bahasa. Nah, sebab itu ia menggagaskan supaya bahasa kebangsaan itu ada. Bukan parti sekian, tidak. Prof Nakib bersama think tank pula. Supaya apa? Boleh bersepakat pada level intelektual individu. Maka individu dalam setiap bangsa, bahasa boleh bersepakat. Di sini kita tak berkira pada relationship vertikal. Utopia ini boleh cuba dibicarakan. Terima kasih kepada saudara yang pasal juga cadangan solusinya menarik. Cadangan tentang pendidikan politik seperti yang disebutkan oleh Profesor Ramadan, saya sebutkan sebenarnya juga mempunyai persamaan dengan apa yang disebutkan oleh dua panel tadi, dan merujuk kepada tentang pendidikan. Sebab kedua pendidikan kita ni bercakap tentang nilai, soal dan nilai pendidikan. Saya tertarik kepada satu solusi yang idea yang cuba dibawa oleh Dr. Mazli dalam atas kerja beliau. Beliau mendatangkan satu konsep iaitu kepemimpinan intelektual, menolak kepada konsep kepemimpinan manusia beban. Sebab apa? Sebab konsep manusia beban ini yang diwariskan oleh manusia, yang akan mewarisi tahap kediktatoran terhadap sebuah bangsa dan juga umat. Tapi konsep kepemimpinan intelektual ini lebih terarah kepada pendidikan masyarakat dan juga bangsa itu sendiri. Dan umat Islam juga dia membawa satu visi yang disebut sebagai solah dan aslah. Dan apa yang disebutkan dalam kalau kita tengok dalam beberapa kaedah yang digunakan dalam politik,
mendekatkan, kita menarik maslahah, kebaikan, kepentingan dan menolak mafsadah, menolak keburukan ke atas rakyat. Dan juga disimpulkan di dalam beberapa karya seperti Qardawi dalam tentang konsep politik ini adalah kita berjurus kepada ini yang disebut sebagai politik Islam. Kita membawa masyarakat, umat untuk menghampiri kepada kebaikan dan menjauhkan mereka daripada keburukan. Dan satu benda yang disebutkan oleh Dr. Mazli dalam menanggapi soal pendidikan berteraskan nilai islahi ini adalah sesuatu yang hilang dalam umat Islam, dalam umat Islam, yang menyebabkan timbulnya krisis di kalangan umat Islam hari ini adalah kita telah kehilangan a sense of shame ataupun rasa malu. Kita hilang rasa malu, tetapi bukan rasa malu terhadap dalam soal individu, tetapi rasa malu dalam keadaan kolektif. Kita tidak ada rasa malu dalam keadaan kebersamaan. Kita ambil contoh Jepun ataupun Singapura lah, Singapura paling dekat. Singapura yang kita kenali sebagai negara yang bersih. Saya tak pernah pergi ke Singapura, tapi betul kata tak ada tong sampah kat sana. Betul lah. Dikatakan tidak ada tong sampah dekat sana. Kata memang bersih betul lah. Cuba bayangkan apabila jalan raya Singapura itu dikotori. Apa yang mereka rasa? Mereka akan merasakan perspektif buruk ke atas Singapura itu telah terhinggap ke atas masyarakat dan juga negara mereka. Berbanding dengan hari ini, kalau kita tengok kiri kanan sampah dan sebagainya, the sense of shame itu tidak ada di dalam diri umat Islam. Kita melihat krisis berleluasa. Malu yang kolektif itu melahirkan masyarakat yang hidup dengan semangat Islam dan pastikan tauhid. Sebab itu visi aslah dan salah dan aslah itu yang dibawa oleh umat Islam berdasarkan kriteria ummatan wasatah, iaitulah mereka yang beramru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar wa billah. Dan Muhammad Iqbal menyebut umat Islam tidak menjadi mulia kerana dia Islam. Ini kata-kata Muhammad Iqbal. Tapi mereka menjadi Islam kerana mereka melaksanakan apa yang Islam suruh, apa yang Allah Ta'ala suruh. Baik. Seterusnya saya buka kepada hadirin hadirat sekalian untuk sama-sama mengambil partisipasi dalam perbincangan kita hari ini tentang krisis politik umat Islam. Bagaimana kita nak fahami dan juga tanggapi masalah ini, dan bagaimana kita nak memikirkan idea solusi yang kita boleh bawa di peringkat beliau, dan juga yang bersifat tidak retorik. Baik. Silakan. Kalau ada, kalau boleh kenalkan nama, okey juga. Ataupun kalau tak bersetuju dengan kelima-lima panel, saya tak bersetuju. Sebenarnya negara umat Islam ini tak ada krisis pun. Ada? Saya kira permasalahan krisis politik umat Islam yang kami berlima bersepakat, tak tahulah audiens yang lain macam mana kan, tapi kami berlima bersepakat mengatakan kita umat Islam memang ada krisis dari segi politik yang mengakumi khususnya ekonomi, kemiskinan, keganasan dan juga kekuasaan. Tanggungjawab untuk kita sama-sama mengambil bahagian menunjukkan adalah tanggungjawab yang terletak di atas pundak bahu kita bersama. Jadi tidak ada perlu rasa malu. Malulah saya nak cakap kalau ada orang ini sama-sama kita. Masya-Allah. Silakan. Okey, negarawan yang pertama cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Muhammad Ashraf Yusof, tahun 4 perubatan Universiti Zaizid.
Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih kepada panel. Saya nak bincang sikitlah bab kita punya permasalahan menangani isu negara umat Islam daripada kemiskinan, keganasan dan kekuasaan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Saya bersetuju dengan semua para panel dan Haziq. Sesungguhnya kita punya masalah umat Islam sekarang ini adalah dari segi intelektual sendiri. Sebab itu tak silap saya daripada Syekh Yusuf Qaradawi mengatakan, wahai umat Islam, sesungguhnya jihad kamu pada masa kini adalah jihad dengan menguasai ilmu sains dan teknologi. Okey, sebab apa? Kalau kita tengok umat Islam zaman sekarang amatlah mundur sehingga dijajah dari segi ekonomi dan sebagainya sebab kita sendiri tidak menguasai ilmu tersebut. Okey, kita selalu melihat kepada look to the west. Sekarang kita membuat slogan kepada look to the east. Tengok kiri, tengok kanan, sekali sakit leher. Tak apa pun tak dapat. Okey. Sedangkan Islam itu adalah solusinya sendiri. Islam itu ada penyelesaiannya sendiri. Okey, saya ambil contoh daripada segi kemiskinan. Kita dapat banyak fakir miskin. Sebab Rasulullah SAW pernah bersabda, sesungguhnya orang fakir miskin ini tidak akan kamu dapat menyelesaikan masalahnya sehinggalah akhir zaman. Maksudnya orang fakir miskin akan ada setiap zaman, tapi kamu boleh meminimumkannya. Macam mana? Kita ambil contoh daripada negara Islam. Contoh masa zaman Rasulullah SAW, apakah ekonomi Islam pada zaman Rasulullah? Contoh saya boleh ambil adalah Baitul Mal itu sendiri. Okey, Baitul Mal adalah sumber kewangan orang Islam. Tapi masalahnya zaman sekarang kita bayar zakat, tapi the system of distribution of the zakat have failed. Kita bagi pada certain kelompok. Okey, orang ini dapat, orang ini tak dapat. Syaratnya ketat di sini dan di sini. Nampak? Ini yang kita masalah. Sepatutnya sistem Baitul Mal, sistem zakat, sistem wakaf sepatutnya perlu dibahagikan dan disegarakan dengan lebih cermat. Maksudnya semua orang boleh dapat. Kalau ikut asnaf ada 7, ada yang sebahagian ulama mengatakan 8, kan? Semua orang tahu fakir, miskin, orang yang menuntut di jalan Allah, semua dia dapat. Maksudnya orang yang daripada orang miskin itu kita boleh selesaikan. Okey, itu dari bab kemiskinan. Bagaimana pula dengan kita kata bab keganasan. Sebelum saya nak masuk bab keganasan, saya lebih suka kalau kita di sini cuba redefine again about the meaning of terrorist. Sebab faham? Sebab kalau kita tengok umat Islam zaman sekarang buat sikit apa pun teroris. Sikit sebab apa? Perception of the right now is not about the perception of the Islam of people of Islam only, but the global one, the Muslim and non-Muslim. Faham tak? So we need to redefine again about the meaning of the terrorist. Sebab kalau kita tengok keganasan pada negara umat Islam sekarang adalah kalau kita bandingkan adalah sebab kita berbeza fikrah sebenarnya. Kita tidak dapat melihat kepada belapang dada, bersifat belapang dada. Sebab tu saya lebih suka ambil daripada apa yang dinasihatkan oleh Imam Syahid Hasan Al-Banna. Imam Syahid Hasan Al-Banna apa yang dia cakap, wahai umat Islam ataupun wahai ya wahai saudara-saudaraku, sesungguhnya kamu tidak akan terkalah dengan 4 perkara. Buatlah apa pun, kamu tidak akan terkalah dengan 4 perkara. Yang pertama, sedikitnya bilangan kamu. Walaupun kamu ini sedikit, tapi kamu tidak akan terkalah. Yang kedua, kurangnya prasarana kamu. Maksudnya walaupun kurangnya teknologi kamu, kurangnya dengan apa yang kata dengan segala barang senjata dan sebagainya, kamu tidak akan terkalah. Dan yang ketiga, banyaknya bilangan musuhmu. Cuba kalau kamu tengok bilangan musuhmu sekarang amat ramai, kamu tidak akan terkalah. Dan yang keempat, hebatnya muslihat musuh kamu, kamu tidak akan terkalah. Sebab apa? Sebab kamu akan menang dengan 3 perkara. Tapi yang saya dapat adalah sikit je. Yang pertama, kamu bersatu hati. Maksudnya kita kumpul ramai-ramai sekarang ni, kita kumpul, kita dengar, kita dapat menerima dengan belapang dada setiap pandangan, setiap kritikan kita dapat terima. Okey, dan yang terakhirlah kamu akan terkalah dengan 3 benda. Yang pertama, tertutupnya hati kamu dengan dosa. Sebenarnya kamu ni apabila banyak dosa, maka tak adalah pertolongan pada hati kamu dan perbalahan antara kamu sesama sendiri. Ini yang menyebabkan umat Islam itu lemah. Sebab Rasulullah kata kamu ni ibarat buih-buih di lautan. Banyak buih putih je kalau ditengokkan di lautan. Tetapi apabila sentuh tak ada apa. Maksudnya tak ada makna. Faham tak? Itu adalah dari segi kekuasaan dan keganasan. Jadi saya minta lah macam saudara Haziq cakap, daripada umat Islam zaman sekarang adalah macam mana kita mahu membangun adalah dari sifat
membaca dan intelektual itu sendiri. Sebab tu kalau ikutkan sejarah Turki, selepas jatuhnya khalifah yang terakhir, maka datanglah Islam liberal. Okey, jadi pada zaman itu ada seorang syekh yang terkenal, Syekh Badrul Zaman As-Sa'id Al-Mursi, yang membawa risalah An-Nursi. Okey, dan dia membawa risalah An-Nur. Apabila pertamanya dia cuba membawa Islam itu kembali dengan cara politik. Okey, tapi sayangnya dia tidak dapat membantu. Sebab dengan biasalah politik kan, gaduh sana sini, tikam belakang, tak ada apa. Terus sekali dia cuba bawa dengan jalan cara yang lain, dengan cara pendidikan. Okey, sebab apa? Dia kata, kalaulah aku tidak mampu menyelamatkan generasi aku pada zaman sekarang, tapi aku harap aku dapat membantu generasi yang akan datang dengan sistem ilmu itu sendiri. Macam saudara Hadi cakap tadi, sesungguhnya sesuatu tamadun itu sendiri naik atau membangun adalah dengan tingginya ilmu pada tamadun tersebut. Tak kisah daripada tamadun Yunani, Greece, Rom, Napoleon, Islam dan sebagainya, sebab kita menguasai ilmu itu sendiri. Kita research and development, R&D. Tapi masalahnya umat Islam zaman sekarang, kita lebih suka duduk dalam zon selesa, safe zone. Kita lebih suka bekerja dengan orang. Sebab tu kita tak nak meneroka benda baru. Berapa ramai orang Islam zaman sekarang yang suka, kita kata, membuat bisnes, membuat perniagaan. Kita buka kilang kita sendiri, kita buka jenama KFC kita sendiri yang orang Islam punya, tak perlu orang lain. Tapi kita tak nak. Kita nak juga duduk bawah orang. Jadi saya harap benda ini generasi belia supaya pertama menguasai ilmu itu sendiri. Sudah apa sekalipun, daripada segi kedoktoran, falsafah dan sebagainya. Dari segi ekonomi, saya mengharap supaya umat Islam itu sendiri, kita sendiri yang buat ekonomi itu dalam segi macam ni. Sebab Syekh Yusuf Bukhur Al-Hasani biasa cakap, umat Islam zaman sekarang, negara Islam zaman sekarang banyak resource, daripada segi minyak, emas, dari segi getah dan sebagainya. Tapi masalah yang mengeksploitasikan benda itu adalah negara barat. Sepatutnya kita dah ada bahan, kita buatlah sendiri. Contoh, kita ada biji besi, kita besi dan kita buat kereta sendiri. Tak perlu negara lain, faham tak? Tapi eksploitasi daripada negara barat. Jadi kita lemah di segi begini. Jadi saya harap bolehlah sahabat-sahabat berbincang ke apa ke untuk selesaikan masalah ini. Dan saya berharap macam ni, kalian datang ke sini, bagi saya tidak berguna ataupun tidak menjadi faedah apabila kalian hanya mendengar hanya di dalam dewan ini, tapi apabila kalian balik pulang tidak ada apa. The power of the action is greater than the power of words. Okay, assalamualaikum. Cuma saya cuma nak respon sikit berdasarkan pembacaan kaitan dengan eksploitasi tadi. Eksploitasi, kita ada resource, kita ada sumber kekayaan yang cukup banyak, tapi kita tak boleh nak produce produk kita sendiri. Saya ingat apa yang diulas oleh Ustaz Abdul Ghani Samsudin, mantan pengurusi PUM. Beliau menyebut bahawa umat Islam sememangnya gagal untuk menjadi sebuah negara yang maju dari segi ekonomi, dan mereka sekarang ini dalam status negara yang membangun, cuba untuk melaksanakan produk penghilangan misalnya. Tetapi produk penghilangan mereka juga diganggu oleh kuasa-kuasa imperialis. Mereka juga diganggu oleh spekulator ekonomi. Mereka juga diganggu oleh kuasa-kuasa besar yang cuba untuk mengambil hak pemilikan yang sepatutnya menjadi konsep ataupun prinsip hak asasi manusia itu. Jadi ini satu masalah yang tidak kita kena akui. Kita sebagai golongan konsumer, tapi macam mana kita nak atasi pencabulan hak asasi itu sendiri? Sedangkan deklarasi telah wujud, tetapi disebabkan adanya new world order yang tidak adil. Okey, itu satu lontaran persoalan.
Dan yang kedua, tentang krisis intelektual, satu persoalan yang lain. Ini mungkin sikit provokasi. Betul ke kita tidak ada intelektual pada hari ini? Sebab tadi Saudara Syah merespon masalah kita pada hari ini adalah krisis intelektual. Jadi soalan saya, betulkah kita mempunyai krisis intelektual? Ataupun yang sebenarnya kita tidak ada macam fikir? Satu lontaran. Baik. Silakan. Negarawan yang kedua. Negarawan. Hari ini sebab kita sama-sama berbincang kongsi untuk daulah Islamiah. Negara kita putuskan guna maknanya kita nak mengubah